Kalau nak akad nikah, tengok dak nikah mana. Ha? Dak nikah mana. Ha? Dak kenal benda kita. Sebab tu anak-anak muda kita lebih kenal penyanyi-penyanyi daripada nama ulama-ulama. Lebih ingat lagu-lagu daripada ingat surah Al-Quran. Nampak? Tahu benda kita. Kita yang membuat anak-anak menjadi begitu. Dan kita jadi gini, ibu bapa kita pak. Ibu bapa kita jahit tukik, tok nenek kita pak. Nyelebong ni beritih gitu. Mula-mula beritih boleh buat masuk arak, boleh buat masuk joget, perempuan joget, zaman Sultan Sulaiman. Setelah kematian Tokku Palu, ulama' yang memberi nasihat kepada Sultan Zainal Abidin. Sebab tu walaupun ulama' ni tak wajib dia ni jadi pemerintah, tak wajib pemerintah menjadikan ulama' sebagai penasihat. Nah, start pada tu lah, habis jadi orang putih. Pak ni, ikut orang putih. Kita ni kalau kita ukur 24 jam ke depan, kita banyak kita ikut orang putih pada hak Arab, pada hak Nabi. Betul tak? Lagi nama-nama pangkat, nama-nama pegawai, nama-nama jawatan, nama-nama jawatan-jawatan dalam polis, dalam tu, semua ambil orang putih nanti. Nah, tak merdeka sepenuh lagi. Kita sendiri tak kenal maknanya ulama-ulama kita. Kita kenal nama pemain-pemain bola. Nah, kalau Muqtada Hari, nah, orang lama-lama ya. Nah, ha. Tapi kalau sesi bawah, kenal tak? Tak kenal, tak kenal. Tak kenal. Tanya lah, budak-budak muda lagi tak reti. Tak reti. Ayah pun kita, kita yang sebagai pekat ayah, tak reti kot. Anak-anak kita jahil kot. Nah, ini sebenarnya kita bila kita nampak keburukan kita sendiri, sekurang-kurangnya, timbul kesedaran. Itulah, nak suruh jadi beki. Tak, sebab tak rasa kita kereta kita rosak, tak rasa nak pergi beki. Bila orang main-main kabar rosak, kita terima lah. Oh, tak apa lah, kita buat beki lah kau-kau. Tak, nak beki sekali, guh, parok kat tu. Tak, dah bahan belaka, rosak belaka. Tak, tangan pistin belok. Tak, apa benda, selendah hit, raka. Banyak, tali kipas pun tu pun nak beki sekali, guh, tak rosak kita. Jadi, bila dengar ulama-ulama ni kata sebenarnya kita ni banyak cedera. Beki wajib beki. Sekaligus sikit-sikit beki mesti kena beki. Nah. Allah Rabbi. Begitulah pula mereka hanya mengucapkan kalimah la ilaha illallah. Tetapi mereka tidak memahami apa tuntutan kalimah suci itu terhadap mereka. Ini memang jahil sungguh. Memang jahil sungguh. Sebab kalau daripada kecil, umur 7 tahun, kita beri mereka ilmu-ilmu agama, nak, maka tidak akan jadi jahil setakat ini. Siapa begini semua jahil. Tak tahu benda teruk ni. Nak. Masing-masing pun habis-habis pandai kita, habis-habis molek, padu air lah. Ilmu-ilmu padu air lah, kita dengar gitu lah. Mana kesungguhan nak lebih hak padu kita bayar, tak lah. Nak. Jadi ilmu kau sikit, kau sikit, kau sikit, mana kejahilan bertambah. Dia mesti bertambah. Orang tak ambuh. Barang Tuhan, barang molek, barang kekal. Orang tak ambuh. Ambil balik. Adik-adik balik ramai-ramai cerita. Alhamdulillah, hari itu. Nak? Haa, mu nak pakat ni, mu gini, mu tukar kereta ni, gini. Haa, tu lah. Haa, agama tak kerti. Dia kupu-kupu ramai-ramai tu nak buah-buah cerita ni.